نبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إلينا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Apa ni Daniel dengan tu? Member ni? Dengan Azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Alhamdulillah, pada pagi ini sama-sama kita memanjatkan rasa syukur yang setinggi-tingginya kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mengizinkan kita untuk bersama lagi pada pagi ini di dalam kuliah soal jawab. Mudah-mudahan ia menambah pengetahuan dan maklumat kita tentang Islam dan agama kita, insya-Allah. Apa ni pada pagi ini insyaAllah kita akan menjawab beberapa soalan. Yang pertama, soalan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Apakah betul saya pernah mendengar beberapa orang ustaz berkata di antara doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semasa baginda hampir wafat, di mana ia satu-satunya yang tidak mahu dimakbulkan oleh Allah ialah supaya umat Islam tidak berbalah sesama sendiri. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi minta tiga perkara. Minta Allah makbulkan, tetapi Allah memakbulkan hanya dua dan Allah tidak makbulkan satu perkara. Yang pertama, Nabi minta supaya umatnya tidak dihancurkan dan dibinasakan. Allah kabulkan. Yang kedua, Nabi minta umatnya tidak mati kelaparan. Allah kabulkan. Yang ketiga, Nabi minta umatnya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tidak bertelingkah ataupun berbalah. Itu tidak Allah kabulkan. Maksudnya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Nabi SAW minta umatnya
tidak dibinasakan, Allah kabulkan. Maksudnya tidak dibinasakan seperti umat yang terdahulu. Umat yang terdahulu Allah hapuskan seluruhnya daripada muka bumi. Umat nabi-nabi yang terdahulu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pada saat rasul-rasul yang terdahulu mendoakan kebinasaan untuk umatnya, Allah hapuskan semua. Tapi tidak kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekalipun dibinasakan kadang-kadang, dihapuskan kadang-kadang, tapi tidak menyeluruh pada semua umat. Doa yang kedua melibatkan iaitu umatnya tidak dibinasakan ataupun dimatikan dalam bencana kelaparan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sekalipun ada isu-isu kelaparan di seluruh dunia ini, tetapi tidak melibatkan seluruh alam ini kelaparan. Walaupun ada berlaku, tapi tak menyeluruh. Tapi berkait dengan doa yang ketiga, iaitu tak berlaku pertelingkahan, hatu tidak Allah kabulkan dengan makna umat Muhammad ini, hal ini akan berlaku. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ini akan berlaku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dimanapun akan ada pertelingkahan dan perselisihan. Hatta di zaman para sahabat Nabi pun. Cumanya pertelingkahan di kalangan sahabat Nabi itu tak dapat kita samakan, tak boleh kita samakan seperti mana pertelingkahan-pertelingkahan kita. Sebabnya kerana pertelingkahan di antara sahabat-sahabat Nabi itu, mereka ialah pertingkahan yang jenis ataupun dalam maksud ijtihadi. Mereka berijtihad, mereka ada authority untuk berijtihad. Sebagai contoh, perang Jamal, sebagai contoh. Perang Jamal ni berlaku di antara Sayyidina Ali dan Sayyidina Aisyah. Jangan kita kata sahabat Nabi pun perang, Sayyidina Aisyah dengan Sayyidina Ali pun perang. Kita kena tahu background ataupun sebab berlaku pertelingkahan. Ceritanya, perang Jamal ni berlaku, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, selepas pembunuhan Sayyidina Osman. Ceritanya berlaku selepas pembunuhan Sayyidina Osman radhiyallahu ta'ala anhu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ceritanya macam ni. Sayyidina Aisyah, Talhah dan juga Az-Zubair ibn Al-Awwam, mereka berangkat ke Basrah selepas daripada pembunuhan Sayyidina Osman. Ceritanya mereka nak tuntut supaya dicari siapa yang bunuh Sayyidina Osman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sayyidina Ali bila dengar, kata Aisyah, Sayyidina Aisyah naik unta. Sebab tu dia panggil perang Jamal. Sayyidina Aisyah, Talhah dan juga Az-Zubair, mereka menuju ke Basrah. Sayyidina Ali bila dengar, kata Sayyidina Aisyah, Talhah dan Az-Zubair menuju ke Basrah, dia pun menuju ke Basrah juga. Tujuannya adalah untuk memperkuatkan penyataan umat Islam. Sebab kita nak cari siapa yang bunuh Sayyidina Osman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Umat Islam kebingungan. Khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jangan dibiarkan
tidak terbela. Kita kena cari siapa yang bunuh Sayyidina Uthman. Ada Sayyidina Muhammad. Selepas Sayyidina Uthman naik, selepas Sayyidina Uthman wafat, ada Sayyidina Muhammad. Sayyidina Ali naik di khalifah. Sayyidina Ali naik di khalifah. Bila mana Sayyidina Aisyah rombongannya datang, Sayyidina Ali pun pergi sama. Pergi sama tu untuk bertemu, untuk mengukuhkan bai'ah, untuk penyatuan umat Islam. Sayyidina Aisyah, Talha dan Az-Zubair bin Al-Awwam, mereka ke Basrah. Sayyidina Ali pun gerak pergi ke Basrah juga. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha bukan lepa nak merungkai pembaiatan terhadap Sayyidina Ali. Mereka bukan nak membatalkan bai'ah. Allah bukan nak merungkaikan bai'ah. Sebab Sayyidina Ali dah diangkat jadi khalifah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mereka tak bertujuan tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan mereka tak pernah merendah-rendahkan Sayyidina Ali pun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab setiap mereka ketahui, tahu kedudukan Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Siapa Sayyidina Ali? Menantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak dalam peristiwa-peristiwa zaman Nabi yang menunjuk ketinggian Sayyidina Ali. Contohnya dalam perang Khaybar. Nabi pegang panji-panji, Nabi kata, panji-panji ni aku nak bagi kepada orang yang Allah dan Rasulnya kasih. Dan para sahabat pun pakat, angkat kepala. Pasal mereka harap, mereka lah dipilih oleh Rasulullah untuk diserahkan panji-panji. Tiba-tiba Nabi tanya, mana Ali? Orang pun kata, Ali sakit mata Rasulullah. Dia panggil dia, mai. Orang pun panggil Sana Ali. Bila Sana Ali, mai. Nabi kata, Ali, sakit mata? Ya Rasulullah. Nabi kita bacakan doa. Nabi hembus. Nabi meletakkan tangannya di mata Sana Ali. Lagi sakit mata tu serta mata hilang. Nabi kata, nah, panji-panji. Tu ketinggalan Sana Ali. Nabi pilih dia. Sebab Allah kasih, Nabi pun kasih. Jadi mereka tahu kelebihan Sana Ali karamallahu wajhah. Segi keilmuan tinggi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nabi kata, ana madinatul almi wa ali babuha. Aku ialah kota ilmu. Pintunya ialah Ali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tinggi Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Perkahwinan Sayyidina Ali dengan Fatimah, pilihan Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Fatimah Az-Zahra tu anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu Allah yang pilih untuk Sayyidina Ali jadi menantu Rasulullah, bukan sembarang. Dan keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah daripada zuriat Sayyidina Ali dan Sayyidina Fatimah. Mereka tahu. Tetapi kelicikan pembunuh ataupun kelompok yang bunuh Sayyidina Ali licik. Allahumma salli, bukan kelompok yang bunuh Sayyidina Uthman tu licik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mereka lah yang pecahkan kenyatuan atau penyatuan orang Islam. Bila Sayyidina Aisyah main belah ni, Sayyidina Ali main belah ni, lepas serang Sayyidina Aisyah, lepas perang Sayyidina Ali. Faham tak? Itu politik. Seolah-olah Sayyidina Aisyah yang perang Sayyidina Ali dan Sayyidina Ali yang perang pada Sayyidina Aisyah. Akhirnya berlakulah. Itulah yang dibuat oleh musuh-musuh Islam hari ini. Dipecahkan perintah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Akhirnya bila mana tahu kedudukan yang sebenar, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sayyidina Ali sallallahu alaihi wasallam bila dah tahu ini perancangan musuh, ini yang dibuat oleh musuh,
Jadi perang itu berhenti dan berdamai. Kita silap. Dan Sayyidina Ali karamallahu wajha memerintahkan Sayyidina Aisyah dibawa balik ke Madinah dengan selamat. Sebab Sayyidina Aisyah ialah merupakan isteri Rasulullah yang paling Nabi kita kasih selepas Sayyidina Khadijah radhiyallahu ta'ala anha. Okay, jadi benda ni tetap berlaku, tapi umat Islam kena pandai. Kena tahu siapa yang melaga-lagakan kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitu juga perang yang berlaku namanya perang Siffin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Perang Siffin ni perang yang berlaku di antara Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah. Jadi setengah-setengah orang dipanggil Sayyidina Muawiyah dengan Muawiyah saja. Siapa dia kita nak panggil Muawiyah? Tetap dia sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat Nabi kita kena muliakan depa. Kita panggil Sayyidina Anas, Sayyidina Muawiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab Nabi sebut ashabikan nujum bi'ayihim iqtadaitum ihtadaitum. Sahabat-sahabatku seperti bintang. Mana-mana seorang yang kamu ikut, kamu akan dapat petunjuk. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Berlaku perang Siffin. Berlaku perang Siffin ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ialah juga kesinambungan daripada isu pembunuhan Sayyidina Osman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sayyidina Ali diangkat jadi khalifah. Dan sebahagian orang menyokong Sayyidina Ali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sementara Sayyidina Muawiyah, dia bukan nak batalkan bai'ah yang telah orang bagi pada Sayyidina Ali. Dan dia pun tahu kedudukan Sayyidina Ali karamallahu wajah tinggi terang mana dibanding dia. Semua ada kelebihan. Sayyidina Muawiyah hebatnya sebab dia ialah penulis wahyu Rasulullah. Turun wahyu, dia tulis. Turun Al-Quran, dia tulis. Benar wahyu Rasulullah, bukan sebarang manusia. Quran yang sampai kat kita hari ini di antara jasa Sayyidina Muawiyah radhiyallahu taala anhu. Satu orang bila berlaku pertinggahan di antara Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah, satu orang mai menghina Sayyidina Muawiyah, satu orang mendatang menghina Sayyidina Ali di depan Sayyidina Muawiyah. Bila orang itu menghina Sayyidina Ali di depan Sayyidina Muawiyah, apa kata Sayyidina Muawiyah? Han tahu siapa Ali? Han tak kenal Ali. Han pelikih Ali, han tak kenal Ali. Aku dengan Ali han nak tahu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Han tahu tak debu yang duduk di kaki kuda Sayyidina Ali. Aku lebih hina daripada tu. Tu para sahabat Nabi bertelingkah. Mereka tak anggap mereka baik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hari ini orang bertelingkah menganggap dia baik dan lebih baik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi Sayyidina Muawiyah radhiyallahu ta'ala anha pun sama juga. Padahal Sayyidina Ali lambat untuk mengambil tindakan untuk mencari pembunuh Sayyidina Osman. Pada dia, dia lebih berhak untuk bertindak sebab mereka sama keluarga. Sayyidina Osman, Bani Umayyah. Dia pun Bani Umayyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pun sebenarnya yang berlaku perang Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah tu dengan campur tangan kelicikan pembunuh Sayyidina Osman juga pandamin politik. Hanya berlaku perang di antara Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhu. Baik. Jadi maknanya pertelingkahan tetap akan berlaku. Sehingga terakhir sekali
di bai'at Imam Mahdi alaihi salam. Habis. Peti lengkap. Nek Imam Mahdi pun Allahumma salli alaihi wasallam ketika itu akan berlaku pertelingkahan. Pertelingkahan macam mana? Bagi orang yang tak boleh menerima orang yang tunjuk itu ialah Imam Mahdi. Orang juga. Sehingga Imam Mahdi alaihi salam dalam zaman dia ni perang. Memang perang. Tapi dia tak dapat dikalahkan. Perang menang. Perang ni paling awal bukan perang dengan orang kafir. Perang sama-sama Islam. Sebab tak boleh menerima dia ialah Imam Mahdi. Pertelingkahan ni sebab Allahumma salli ala sayyidina. Dalam memahami diri dia tu. Allahumma salli ala sayyidina. Contoh kita kata. Kalau Nabi kata saya nak Imam Mahdi ni, dia ada tilalat belah kanan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kanan tu kanan siapa? Kanan dia ke tangan? Kanan dia ke tangan? Kanan dia ke tangan kanan kita? Tu pun dah penin lah. Faham? Allahumma salli ala sayyidina. Tu dah penin lah. Kanan dia ke kanan kita? Segi nama dia, Muhammad bin Abdullah. Adakah namanya Muhammad bin Abdullah? Ataupun Muhammad Ruslan bin Abdullah ke? Muhammad Saleh bin Abdullah ke? Adakah macam tu? Itu pun dah membakar menimbulkan pertikaian. Abdullah tu nama paknya Abdullah ke? Ataupun nama pak dia apa pun? Tapi semua Abdullah ke? Yang kita semua kan? Semua Abdullah kan? Salah Rasulullah Muhammad. Jadi kita tak tahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hidung dan mancung. Adakah mancung macam Arab? Adakah mancung Turki? Adakah mancung Melayu? Melayu pun ada hidung mancung tak? Walaupun kita tak putih, tak macam Arab. Mancung juga kita cuba bilang orang hidung mancung ni. Ramai juga ni. Soalan Sayyidina Muhammad. Jadi kita tak tahu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pasal hak tu Nabi minta Allah tak kabul. Contoh lain. Orang nak buat surau. Nak buat surau ni pakat bukan main elok. Orang tu cari duit. Orang tu cari duit. Orang tu cari duit. Semua jekil bersatu. Bila dia mula berkelahi, Surau siap mula clash. Kok tu, kok ni. Berlaku. Biasa. Buka madrasah. Mula-mula bersama-sama. Susah payah. Dah berdiri madrasah, mula timbul isu. Hak Tuhan ni. Hak ni pun keluar buat madrasah baru. Lepas ni keluar buat madrasah baru. Allahumma salli ala sayyidina. Pasal apa? Semua ada hikmah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila menabiri kerajaan Bani Umayyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mereka bertelingkah pada peringkat awal dengan Bani Abbasiyah. Okey, bila mereka konsisten, mereka kuat. Jadi, hebatlah, gemilanglah Bani Umayyah. Tapi akhirnya, kerajaannya makin lemah. Bila duduk di ujung-ujung, makin lemah. Pasal apa? Sebab orang yang duduk di ujung, dia kurang penghayatan terhadap apa yang dibawa oleh orang yang awal. Jadi, Bani Umayyah, dia melihat, tak betul dah ni. Cara ni. Kata nak perjuangkan keadilan. Ni tak kenal lah ni. Jadi hak ni. Bangkit. Runtuhkan hak tu. Naikkan baru. Islam naik balik. Itulah kemahannya. Islam ya. Nak bagi Islam tu duduk di atas ya. Dan apa lemah. Mai orang lain. Tundukkan apa. Kalahkan apa. Akhirnya. Naiklah Islam balik.
Semua Islam. Semua yang berlaku pertelingkahan hari ini, ni antara umat Islam ialah kerana kebenaran. Tapi kadang-kadang tak tahu hak ni benar ke atau hak ni benar. Jadi nak pastikan, kami kata kami benar, kami kata kami benar, tu jadi macam tu. Lepas tu, jadi macam mana pula? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sunnatullah. Yang benar dalam situasi tu akan benar. Dalam situasi semata, hak ni kena duduk di atas. Jadi, hak mengatakan mereka benar. Mungkin benar pada mereka. Tapi pada sisi Allah, hak tu salah. Jadi, nak begitulah hikmah pasal apa berlaku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Isu-isu bertelingkahan dalam masyarakat Islam. Okay, soalan yang kedua. Soalan yang kedua berkenaan dengan apa hukum baca a'udzubillah minasyaitanir rajim dalam sembahyang. A'udzubillah minasyaitanir rajim, dia sunat hayah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia ialah sunat hayah, sunat hayah yang kita baca dalam sembahyang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, kita baca sebelum kita baca Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebelum baca Fatihah, selepas baca doa iftitah. Itu kedudukan kita baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, ni ialah kedudukan baca Fatihah dalam rakaat pertama. Ni ialah kedudukan baca a'udzubillah pada rakaat yang pertama. Lepas daripada doa iftitah sebelum baca Fatihah. Pada lain-lain rakaat ialah ketika malam selepas bangun daripada daripada sujud. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan kita telah berdiri betul. Itu tempat baca a'udzubillah minasyaitonir rajim. Kalau baca baru nak bangun qiyam, faham? Tengah-tengah tu orang baca Allahu akbar, dia baca a'udzubillah minasyaitonir rajim. Ataupun kata Allahu akbar sambil-sambil tu a'udzubillah minasyaitonir rajim, tak kira. So, bukan tempat dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bahkan makruh hukumnya. Apa dia makna makruh? Tak dapat pahala. Sebab baca tak kena tempat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau kita sembahyang sunat hari raya, baca selepas mengangkat takbir. Pada rakaat pertama kita baca takbir 7 kali. Yang kedua baca takbir sebanyak 5 kali. Lepas takbir tu baru a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina. Cumanya a'udzubillahi minasyaitanir rajim tak dibaca derah. Kalau kita baca dalam ayat a'udzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim khilafus sunnah. A'udzubillah baca pelan. Bismillah yang kita baca derah. Menurut mazhab kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, pasal apa kita kena baca a'udzubillah? Sebab Allah sebut, sebab Nabi sebut dalam hadisnya, fa idza qara'tal Qur'an fasta'iz billah. Bila mana kamu nak baca Quran, minta perlindunganlah dengan Allah. Bila baca Al-Quran, kita akan baca Fatihah. Kita akan baca Quran. Jadi bacakan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seterusnya berkaitan dengan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Okay, so nak baca Fatihah ni, sekalipun lidah kita dah terlajak baca, dah terlajak baca Fatihah, lepas tu teringat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, oh tak baca a'udzubillah min syaitan rajim, baca a'udzubillah min syaitan rajim, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi kalau kita dah terlupa, tak payah dah baca Fatihah habis dah, lepas tu nak baca surah terlupa, tak payah dah. Ini kalau kita teringat, sekalipun terlajak baca Fatihah, masih disunatkan kita baca a'udzubillah min syaitanir rajim juga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sunat baca a'udzubillah ni sekalipun Allahumma salli ala sayyidina, kita sembahyang mayat. Sembahyang mayat. Jadi bila mana kita angkat takbir, salli ala hadzal mayyiti arba'at takbiratin fardhu kifayatin lillahi ta'ala. Allahu akbar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillah. Baca Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Sunat baca Fatihah ni, sunat baca a'udzu billah, tak kira sama ada sembahyang tu sembahyang sir ataupun sembahyang jahar. Sembahyang sir, sembahyang siang. Sembahyang jahar, sembahyang malam. Pun disunatkan kita baca a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ini pendapat kita. Ini pendapat dalam mazhab kita. Dalam mazhab Imam Abu Hanifah, cukup dengan a'udzubillah minasyaitanirrajim pada rakaat pertama, itu tak apalah. Tak baca a'udzubillah pada lain-lain rakaat sebab sembahyang dikira satu. Ini pendapat Imam Abu Hanifah. Okay, pendapat kita, setiap rakaat kita baca a'udzubillah minasyaitanirrajim. Seterusnya, soalan berkenaan dengan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, perang agama di akhir zaman. Perang agama di akhir zaman ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi sebut dalam sebuah hadis, la taqumu as-sa'atu hatta yuqatil al-muslimu al-yahud. Tidak akan berlaku kiamat sehingga umat Islam berperang dengan Yahudi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hatta yahtabi al-yahud waru' al-hajar wasyajar. Sehingga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bersembunyi Yahudi di belakang pokok dan di belakang batu. Ketika itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pokok dan batu ni akan kata pada orang Islam, ta'ala al-muslim al-yahudu wara'i. Mai Islam, wai wai Islam, Yahudi belakangku. Illa al-gharqa. Kecuali satu pokok namanya pokok gharqa. Selagi sisi dalam internet, macam mana bentuk pokok gharqa tu? Perang Yahudi dengan Islam ni dahsyat. Ketika itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Yahudi menyorok di belakang batu, Yahudi menyorok di belakang pokok. Semua panggil, hai orang Islam, ni Yahudi belakangku, pokok batu cakap. Dahsyatnya ketika tu. Sebab itu hari ini di Israel katanya masalah Sayyidina Muhammad, pokok yang lepas tanam banyaknya ialah pokok gharqat. Masalah Sayyidina Muhammad sebagai satu cara untuk menyelamatkan diri mereka pada peperangan agama di akhir zaman ini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Dan Yahudi ni maka tunggu pembela dia apa? Kalau kita tunggu Nabi Allah Isa, Nabi Allah Isa dia turun di akhir zaman esok,
berlaku perhimpunan agama. Yahudi pun, orang Yahudi pun mai, orang Nasrani pun mai, Islam pun mai. Jadi mengharapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Nabi Allah Isa akan menyebelahi mereka. Tapi janji Allah ialah Nabi Allah Isa AS memilih umat Islam untuk meneruskan syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okey. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ini peristiwa-peristiwa yang akan berlaku selepas ini. Jarak ni nak berlaku ni tak lama lah ni. Saya jumpa dengan Tok Guru tu, Tok Guru ni, Syekh tu, Syekh tu, tentang peristiwa ni. Semua kata dekat dah. Dekat tu macam kita tak tahu. Dekat dah. Macam mana aku tak tahu. Kita serah kat Tuhan. Baik. Soalan yang seterusnya berkenaan dengan Dajjal. Macam mana nak cam Dajjal? Dajjal nak camnya, yang pertama sekali dia a'war. A'war ni juling, mata sebelah. Jadi macam mana kita boleh kata dia Tuhan sedangkan dia cacat? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ataupun tak buka tu pintu. Ada orang. Macam mana boleh dikatakan dia Tuhan sebabkan dia cacat? Ataupun bahasa yang lain. Macam mana boleh kata dia betul sedangkan dia bercanggah dengan Islam dan agama kita? Orang Islam ni, kalau dia betul, dia tahu kata, itu Dajjal. Yang penting kita Islam. Dan kita betul Islam kita. Kalau kita kata-kata Islam, tapi tak betul Islam kita, kita tak tahu kata dia Dajjal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di antara dua keningnya, tertulis kafarah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu kita ni dalam situasi macam ni, kita kena duduk di atas Islam yang betul. Kalau kita duduk dalam Islam yang tak betul, Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad tak kenal lah hatu Dajjal. Tak nampak tulisan tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Orang Islam dapat mengenal itu Dajjal tanpa belajar. Syaratnya Islam dia betul. Macam contoh orang kenal Tuhan dengan ilmu laduni. Ilmu yang tak payah belajar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitulah orang yang kenal Dajjal tanpa perlu belajar. Allah bagi ilmu untuk kenal dia. Kenal siapa Dajjal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau orang mukmin Tuhan nak dicelaka, dia tak kenal Dajjal lah. Na'uzubillah min zalik. Tak kenal Dajjal. Dengan sebab Tuhan tulis dicelaka. Na'uzubillah min zalik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina. Satu. Yang kedua, Dajjal ni dia pendek. Bukan sekat pendek, kengkang lagi pula. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pendek dan kengkang. Rambut kerintin. Rambut dia kerintin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Matmusul ain. Mata ada sebelah. Mata ada sebelah. Sebelah kecut, sebelah timur. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebelah kecut, sebelah timur. Kecut tu macam dengan buah kismis. Hak timur itu macam buah anggur. Kismis ni kan, dia lepas dikeringkan jadi kismis.
Kalau dia anggur, persoalan Sayyidina Muhammad, ha, itulah sebelah mata dia. Tak tahulah macam mana. Mungkin dapat kita tengok Ottoman, kita faham. Ottoman. No? Saya agaklah persoalan Sayyidina Muhammad. Jangan ada minat sangat Ottoman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ha, itu satu. Tapi kalau menurut pendapat Tamim Ad-Dari, Dajjal ni dia besar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi di sana ulama menghimpunkan di antara yang kata Dajjal ni pendek dengan Dajjal ni besar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kata ulama, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia qasir batinan azimul khalqah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Secara zahirnya dia besar. Secara batinnya dia kecil. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Walau bagaimanapun, kata ulama, semua ini berlaku bila mana dia mengaku jadi Tuhan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuhan ubah kejadian dia ni selepas dia mengaku jadi Tuhan. Ha, tu lagi teruk. Maknanya dia keluar esok, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad dalam keadaan sempurna. Keluar handsome lah maknanya. Waktu tu siapa nak kata dia Dajjal? Keluar mana pakai kot, pakai tie apa semua kan. Lepas tu pakai spek lagi pula. Handsome lagi pula. Tak kata Dajjal lah waktu tu. Tunggu tengok. Tapi itulah orang beriman akan dapat tengok tulis. Tulisan di antara dua keningnya. Kafar. Harap insyaAllah Allah subhanahu wa ta'ala masukkan kita dalam kumpulan orang beriman yang bahagia. Amin. Mudah-mudahan selamat kita semua dan keluarga kita semua daripada termasuk dalam orang beriman yang celaka. Alhamdulillah. Jadi kalau kita nak duduk dalam kumpulan yang selamat, maka ikutlah ajaran Islam yang sebenarnya. InsyaAllah. Yang paling penting ialah akidah kita. Akidah kita mestilah akidah yang sah, yang betul seperti mana yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan akidah yang ditunjuk pegangannya dalam kelompok Ahli Sunnah wal Jamaah. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada hari ini subhanallah kita sempat menjawab 3 soalan di penaja kita pada pagi ini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ialah yang pertama sekali, fauzilah sekeluarga hamba Allah dan keturunan tim infak Ogos 2021 pada Mat Indah Syed Hamid, Syed Abdullah Makroni Mamat, family Nur Aini Nur Siah dan Zaha Yusuf dan para arwah Ampang, Ibrahim Nur Azlin keluarga Shah Alam, Puan Zainab Daud dan keluarga Selangor, Nir Hafiz Nik Hafizi Umi Kalsum Pucung, hamba Allah keluarga Kelantan, Syah Sidah Husin keluarga, para arwah Taiping, Salmah Ismail keluarga, para arwah Selangor, Ahmad Tajuddin Ahmad, Rosita Taman Soga Batu Pahat Johor, Nazni Abdullah dan Mulyadi Singapura, Masyidah Muhammad Kuala Kedah, hamba Allah keluarga Kuala Nerang, Ajah Rohaya dan keluarga Batu Sembilan Ceras, Zam Awari, Nur Wan Nur Azizah dan keluarga Kuantan Pahang, Musfira, seterusnya arwah ibu Saridah binti Jaafar, Mamat Satria Budiman, keluarga Kajang Selangor, Amirah, keluarga Ipoh, Zaharatul Ramlah, keluarga Kemunting, arwah Osman, Muhammad Ali, Taiping, Azza Azizah Mukhtar dan keluarga,
Muhammad Daniel Danisi, keluarga Selangor, Siti Nurhayati, Gelempak Shah Alam. Hamba Allah, doakan bertemu jodoh yang baik. Amin. Arwah Nur Masyidah binti Dali, sempena hari kelahiran arwah 16/19/19, Segamat Johor. Muhyiddin Mira, Penang, Siti keluarga Desa Pandan, Nailah Rejab dan keluarga Bibi Esti Sang. Hamba Allah Kota Baru, Saudara Sina Muhammad. Semoga Muhammad Nuh bin Kamal, Aniza Saim, Muhammad Nur Aiman, Nur Muhammad Nur Imran, semoga dikurniakan kesembuhan daripada COVID. Amin. Hamba Allah sekeluarga Bandar Baru Salat Tinggi Selangor, Hajah Syaridah sekeluarga Ampang Selangor, Fatimah Saad, Fatimah Hassan, Raudhah Yusuf, khususnya Narita Abdul Latif, Mak Yahya, Muhammad Zarif, Tasik Gelugok Pulau Pinang, Azura Abdul Latif sekeluarga Bandar Tasik Mutiara Pulau Pinang, Ishaq Abdullah dan Saidah Husin keluarga Batu Pahat, Nurul Nadia dan keluarga Pasar Gudang Johor, Nur Aisyah binti Ali Muhammad keluarga Sungai Petani, arwah Nuliah Bujang dan Auzir Muhammad Yaakob pinggir titik di Air Kuala Lumpur, Intan Gombak KL, hamba Allah dan keluarga Port Klang, Kak Rodiah keluarga Tanah Tuk Kumbak, Marina Alisha Irdina Taman Permata KL, Fauziah Jitra, Ahmad Farhan dan isteri Intan Syafinar, Bandar Putri Jaya Sungai Petani, Ramlah Arifin dan Ghazali Jaafar, ke Masjid Terengganu, Hajah Zubaidah Yaakob, Mazlina Azmi dan Azizul Rashid daripada Kulim, Amran dan Nisa serta anak-anak Pasir Mas Kelantan, Nur Halinda Husin, Muhammad Hairul Nizam dan keluarga, Taman Datuk Senu, Kuala Lumpur, Mama Nur Noriziana keluarga Miru Kelam, hamba Allah keluarga Bertam, Rahmah Galiza dan keluarga Tasik Gelugok Pulau Pinang, Nur Hafsa Niza Saad Kajang Selangor, Haji Azhar Ahmad dan keluarga Taman Kelisa Ria Sungai Tani, Suzi keluarga Kajang, hamba Allah Hajah Kausar Muhammad Syarif dan Haji Abu Hassan Muhammad Yusuf keluarga Kampung Kuala Pajam Beranang Selangor, Aminah binti Muhammad Amin dan keluarga Teluk Balai Magarang Selangor, Mak Suati suami dan keluarga Saujana Utama Sungai Buloh, hamba Allah dan keluarga Puncak Alam, Haji Wan Syakiza dan Haji Hamiza, Haji Husnia dan keluarga Kajang, hamba Allah keluarga Singapura Woodlands, Ahmad Subri dan Hasnah Tafa serta anak menantu Kroh, Mazni dan keluarga Melaka, arwah Zulkifli Abdul Kadir, Nur Izati binti Zainal Abidin Bukit Jalil, Safwan Siddiq Temeluh Pahang, Fairuz Sukaring Muhammad Saufik bin Arifin, Mimi Khairani binti Baharudin Rawang Selangor, Khairiani keluarga Jasin Melaka, selamat ulang tahun perkahwinan, moga Allah panjangkan dan memberkati. Amin. Haji Aminuddin bin Haji Ismail, USJ 9 Subang Jaya, Ustazah Roniza Langkawi, Muhammad Azrin keluarga Taman Tunku Salina Jitra, Haji Azizan dan keluarga Kupang Baling, Ahmad SPPK Segambut, hamba Allah dan keluarga Kampung Kubang Kuak Pendang Kedah, hamba Allah keluarga Taman Teratai Pendang, Hamizah keluarga Puan Hawa Lunas, Muhammad Rozi Husin dan Nur Fadila Martan dan anak-anak Pucung, hamba Allah Tanah Merah Jitra, Puan Intan Raihana Husin Bangi, Ahmad dan keluarga Tampin Negeri Sembilan, hamba Allah Kelang Selangor, Asmawati keluarga Kampung Jelai Alok Setak, Julia Abdul Manan suami dan anak-anak Gombak Selangor, Cik Om Nawawi dan arwah Saiful Rizal Ramli Bandar Laguna Merbuk, dan terakhir adalah Aida Suhaila Osman Kota Puteri Rawang. Kita doakan insya-Allah semua hajat mereka Allah kabulkan. Mudahkan urusan dunia, urusan akhirat.
Allah sembuhkan mereka daripada penyakit. Allah angkat mereka daripada wabak. Allah ampun dosa mereka. Allah berkati rezeki mereka. Allah angkat dudukan mereka pada sisi. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita semua daripada fitnah dan jalan. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita semua daripada fitnah dunia ini. Mudah-mudahan Allah mudahkan urusan kita dunia, urusan kita akhirat. Mudah-mudahan kita sentiasa dibantu oleh Allah untuk ditunjuk ke arah jalan yang benar dan selamat daripada kebatilan. Mudah-mudahan Allah sentiasa rahmati kita semua. Allah angkat kedudukan ibu dan ayah kita. Allah angkat kedudukan guru-guru kita. Allah matikan kita semua dalam iman. Lembutkan hati kita untuk mencintai dia dan mengangkat agama. Mudah-mudahan Allah pilih kita untuk kita semua berada dalam saf yang benar di akhirat. Mudah-mudahan segala malapetaka dan bencana Allah elakkan daripada kita semua. Mudah-mudahan Allah bagi jadi anak cucu kita anak cucu yang baik-baik, yang soleh-soleh, yang memperjuangkan agama di akhirat. Mudah-mudahan Allah bagi bantuan pada pemimpin-pemimpin kita untuk bantu rakyat dan umat ini. Mudah-mudahan Allah bagi kita rajin untuk mendekatkan diri kepada dia. Mudah-mudahan kita semua selalu mendapat rahmat dan kasih sayangnya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.